Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima taubat seorang hambanya itu selagi mana ruhnya belum sampai kepada tengkoroknya itu sampai dipanggil nazak tadi. Dan hadis itu telah kita terang panjang lebar berkaitan dengan perkara tersebut. Jadi tuan-tuan, pada malam ini kita masuk hadis yang seterusnya dan hadis ini agak panjang. Saya yakin malam ini kita tak akan mampu nak menghabiskan hadis ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Amma ba'. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilm fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a aw kama qala. Yang dihormati Tuan Nazir Masjid, Tuan Imam EJK-JK Masjid yang dimuliakan para alim ulama, tuan-tuan guru, para asatidah, seterusnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana masih lagi memberi kekuatan, memberi keimanan, memberi kesihatan untuk kita terus menerus melaksanakan tanggungjawab kita sebagai hamba-Nya yang bertakwa dan bersyukur. Dan alhamdulillah pada malam ini dapat lagi kita bersama walau di sana sini banjir. Alhamdulillah kita masih lagi diberi kesempatan bersama dalam slot pengajian kitab Riyadhus Solihin yang dikarang oleh Imam An-Nawawi rahimahullah. Jadi tuan-tuan, kalau kita ingat balik, kita masih lagi berada pada bab yang kedua, iaitu bab taubah. Bab yang membicarakan tentang taubat. Dan saya dah banyak kali sebut kenapa Imam An-Nawawi meletakkan bab taubat ini pada bab yang kedua. Jawabnya kerana ia terlalu penting untuk kita. Yang mana tuan-tuan kita tahu bahawa kita ini tidak terpelihara daripada melakukan dosa. Kita bukan seperti mana Nabi yang dijamin syurga dan maksum yang tidak ada dosa. Jadi manusia ini tuan-tuan, bila sebut manusia, kullu ibnu Adam khata'. Nabi sendiri sebut anak Adam itu semuanya adalah dosa, berdosa. Ada saja kesalahan, ada saja dosa yang dibuat. Jadi sebaik-baik dosa itu adalah dengan cara kita bertaubat. Dan taubat itulah pintu untuk kita keluar dan membersihkan diri kita daripada najis-najis kekotoran dosa. Sebab itu kita disuruh bertaubat. Jadi tuan-tuan, hadis yang terakhir yang kita baca ialah berkaitan hadis iaitu expired ataupun tarikh expired taubat. Kita tahu tuan-tuan, pintu taubat itu sentiasa terbuka luas sepanjang masa, sepanjang waktu. Cuma ada ketikanya tuan-tuan, pintu taubat ini ditutup serapat-rapatnya. Seperti mana hadis yang kita baca yang terakhir, iaitu pada bulan 8 Ogos, bulan 9 saya terdapat hadis. Jadi iaitu Nabi sebut antara pintu taubat yang menjadi dia tertutup apabila ajal seseorang itu berada di halkumnya, iaitu dia tengah nazak lalu dia nak bertaubat. Tuan-tuan, ketika itu menangislah sampai keluar biji mata sekalipun, taubatnya menjadi sia-sia sahaja. Sebab apa? Sebab Nabi sendiri sebut, iaitu Allah Subhanahu wa innallaha azza wa jalla yaqbalu taubatal 'abdi ma lam yugharrir. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima taubat seorang hambanya itu selagi mana ruhnya belum sampai kepada tengkoroknya itu sampai dipanggil nazak tadi. Dan hadis itu telah kita terang panjang lebar berkaitan dengan perkara tersebut. Jadi tuan-tuan, pada malam ini kita masuk hadis yang seterusnya dan hadis ini agak panjang. Saya yakin malam ini kita tak akan mampu nak menghabiskan hadis ini. Jadi hadis ini tuan-tuan agak panjang sikit, tapi taklah sepanjang mana pun. Cuma nak menghuraikan lebih kurang setengah jam 40 minit memang tak cukup. Baik, jadi kita pergi satu persatu lah. Muka surat 55 tuan-tuan, hadis yang ke-20. Bab yang kedua itu bab taubah. Wa an Zirr ibn Hubaish qala ataitu Sofyan ibn Assal radhiyallahu anhu as'aluhu 'anil mashi 'alal khuffain. Faqala ma jaa bika ya Zirr? Fakultu btiga'ul ilm. Faqala innal malaikata tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlubu. Fakultu innahu qad hakka fi sadril mashu alal kuffaini ba'dal ghaiti wal baw. Wa kunta imra'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Faji'tu as'aluka hal sami'tahu yadhkuru fi dhalika syai'a? Qala na'am. Kana ya'muruna idza kunna safaran aw musafirina an la nanza'a khifafana thalathata ayyam wa layalihinna illa min janabah lakin min ghaitin wa baulin wa naum. Kita berhenti kat situ dulu tuan-tuan sebab dia panjang. Separuh lagi. Daripada Zirr ibn Hubaish, beliau berkata, saya pernah mendatangi Sofyan bin Assal radhiyallahu anhu, menanyakan tentang mengusap di atas dua khuf. Beliau bertanya, apa yang membuatmu datang kemari, wahai Zirr? Saya menjawab, mencari ilmu. Beliau berkata, sesungguhnya para malaikat meletakkan sayap-sayapnya bagi pencari ilmu, kerana reda dengan apa yang dia cari. Saya berkata, sesungguhnya telah ada keraguan dalam dada saya tentang cara mengusap di atas dua kasut, itu khuf, setelah buang air besar dan air kecil. Sedangkan kamu adalah salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya mendatangi kamu untuk menanyakan kepada kamu, apakah kamu pernah mendengar baginda menyebut sesuatu tentang hal itu? Beliau menjawab, ya, baginda menyuruh kami apabila kami sedang bermusafir supaya tidak menanggalkan kasut-kasut kami selama 3 hari 3 malam kecuali berjunub, itu hadis besar. Akan tetapi kerana buang air besar, buang air kecil atau kerana tidur hadas kecil. Tuan-tuan, kita berhenti kat situ. Dan hadis inilah hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Yang mana tuan-tuan ceritanya, Zirr ini seorang tabi'in. Tabi'in maksudnya apa tuan-tuan? Tabi'in ini orang yang tidak sempat bertemu Nabi. Dia hanya sempat bertemu dengan sahabat saja. Manakala sahabat ni tuan-tuan ialah orang yang sempat bertemu Nabi, beriman dengan apa yang Nabi sampaikan, dan mereka ini meninggal dalam keadaan mereka beriman. Itu syarat utamalah. Sahabat Nabi tuan-tuan bukan biasa-biasa. Sahabat Nabi paling-paling kurang tuan-tuan ada tiga syarat utama. Pertama, melihat, bertemu dengan Nabi. Kedua, beriman dengan apa yang Nabi sampaikan. Yang ketiga ialah dia meninggal dalam keadaan dia beriman. Kalau tak cukup 3 syarat ni tuan-tuan, dia tidak menjadi sahabat Nabi. Contoh, dia bertemu Nabi daripada kecil sampai dia mati, dia bertemu dengan Nabi, tapi dia tak beriman kepada apa yang Nabi sampaikan. Contohnya Abu Lahab, Abu Jahal. Tuan-tuan, kita tak kata Abu Jahal sahabat Nabi. Sebab alasannya bertemu Nabi lah, tak boleh sebab dia tak beriman. Itu syarat utama dia. Jadi sahabat ini tuan-tuan, makamnya, kedudukannya tinggi tuan-tuan. Sehingga Nabi kata, la tasubbul ashabi. Nabi kata, jangan sesekali kalian menghina sahabat-sahabat aku. Jangan. Kerana kalau ditimbangkan iman kalian dengan debu-debu tapak kaki kuda sahabat aku, nascaya tidak sama. Masya Allah. Sebab itu tuan-tuan, kita dilarang mencerca, menghina, apatah lagi. Dulu tuan-tuan saya belajar dekat Kelantan, dulu kita belajar tentang satu subjek adab. Adab ni. Dalam kitab adab tu dia ada sikit berkaitan dengan sirah Muawiyah. Jadi dalam sirah tersebut tuan-tuan, nampak sangat Muawiyah ni seorang yang jahat. Nampak sangat dia ni jahat dalam sirah tu. Rupanya ada unsur Syiah lah tu. Jadi nampak sampai kita kata, Muawiyah ni teruk betul, kalau aku jumpa aku nak bunuh dia tuan-tuan. Bila kita belajar lagi tentang Muawiyah ni bukan biasa-biasa, seorang sahabat yang diamanahkan untuk menulis wahyu, tuan-tuan. Nah, ayat Quran turun, dia antara salah seorang yang penulis wahyu. Jadi apa-apa sekalipun, kalau kita tak puas hati, simpan dalam hati. Jangan kita memaki dan menghina. Sebab ada sahabat, ada hadis ni, Nabi kata, la tasubul ashabi. Jangan sekali kamu menghina sahabat aku. Sebab itu ada peperangan Muawiyah antara Sayyidina Ali dengan Aisyah, peperangan. Dan itu pun tuan-tuan kita tawakuf, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita jangan. Sebab apa merujuk pada hadis ini, Nabi kata jangan sekali kamu menghina para sahabat aku. Kerana apa? Kalau ditimbang debu-debu tapak kaki kuda sahabat aku ditimbang dengan iman kalian, tak sama tuan-tuan. Itu bau debu tuan-tuan. Nak cerita. Baik. Jadi tuan-tuan, Zirr ni bukan sahabat tetapi di tabi'in. Tabi'in maknanya orang yang tak sempat bertemu Nabi tapi dia sempat bertemu dengan sahabat. Sahabat ni dia bertemu dengan Nabi, dia beriman dengan Nabi dan dia meninggal. Nah, itu dia panggil sahabat. Selepas tabi'in tuan-tuan dia panggil tabi'in. Maknanya tabi'in ni dia tak sempat bertemu Nabi, tak sempat bertemu sahabat tetapi dia sempat bertemu tabi'in. Itu kita selalu dengar tabi'in, dini tabi'in, dini tabi'in. Itu antara istilah-istilah yang diguna pakai. Jadi Zirr ni tuan-tuan bukan sahabat, dia tabi'in. Baik. Zirr ni dicerita, qala ataitu Sofwan, suatu hari aku datang jumpa Sofyan bin Assal. Sofwan ni sahabat. Zirr ni dia kata suatu hari aku datang jumpa Sofwan. Iaitu kenapa? As'aluhu anil mashil alal khuffain. Sebab aku datang ni ada hal penting. Iaitu aku nak tanya berkaitan dengan hukum menyapu khuf di atas kaki. Tuan-tuan nanti kita bincangkan. Ramai orang tak tahu menyapu khuf ni bagaimana. Boleh ke tak boleh ni tuan-tuan. Sehingga ulama mengarang kitab. Khuf ini diletakkan dalam kitab Tauhid. Tuan-tuan, khuf ni dicerita pasal fiqah, hukum hakam. Contoh kita belajar hukum hakam tentang taharah, wudu, tentang mandi, tentang cara salat. Itu dipanggil subjek fiqah. Fiqah itu hukum hakam atau syariah. Tetapi tentang khuf ini dia berkaitan dengan wudu juga. Cuma ulama meletakkannya dalam kitab tauhid, kitab akidah. Dan dikatakan lebih kurang 70 sahabat meriwayatkan hadis berkaitan sapu khuf. Baik Jadi tuan-tuan, Zirr ni dia datang tanya tentang sapu khuf. Khuf ini ialah kasut yang diperbuat atau stocking yang diperbuat daripada kulit. Nanti ada beberapa syarat dia nak pakai khuf ni. Lalu tuan-tuan dia kata, Sofwan bertanya, "Ma ja'a bika ya Zirr?" Sofwan sahabat ni tanya, "Kamu ni mari buat apa dia?" Bahasa Kelantan nak. "Mu mari nak buat apa ni? Ada hal apa? Boleh saya bantu ke?" Tanya. Lalu tuan-tuan Zirr ni kata, fakultu ibtiga'ul ilm. Saya datang ni wahai Sofwan, saya datang ni nak mencari ilmu. Dengar mencari ilmu tuan-tuan. Lalu dia membaca satu hadis. Innal malaikata tada'u ajnihataha. Sesungguhnya malaikat-malaikat ni melebarkan sayap-sayap mereka ini kerana redha sukanya orang yang mencari ilmu. Ni tuan-tuan, kelebihan orang yang mencari ilmu ni banyak disebut dalam hadis. Sehingga dalam Al-Quran sendiri Allah Subhanahu wa taala sebut yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Mujadalah ayat 11. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat orang beriman di kalangan kamu dan orang-orang yang diberi ilmu beberapa darajat. Tuan-tuan, ayat ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala angkat darjat orang yang berilmu dan orang yang beriman. Sebab itu tuan-tuan, Imam Ash-Syafi'i kata apa? Imam Syafi'i kata, "Man arada ad-dunya fa alaihi bil ilmi." Siapa yang nakkan kejayaan di dunia ini, hendaklah dia mempunyai ilmu. Nak berjaya di dunia ini tuan-tuan kena ada ilmu. Wa man aradal akhirah, dan siapa yang nak berjaya akhirat sahaja, dia juga fa'alaihi bil ilmi, dia juga hendaklah memiliki ataupun mempunyai ilmu. Wa man aradahuma ma'an, siapa yang nak percaya kedua-duanya, fa alaihi bil ilm, maka dia juga hendaklah memiliki ilmu. Maknanya tuan-tuan, nak berjaya di dunia akhirat mesti ada ilmu. Dan kita dituntut nak berjaya kedua-duanya sekali, dunia dan akhirah. Mana buktinya? Setiap hari kita baca doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Kita minta, ya Allah, kurniakan kepada kami kejayaan di dunia dan kejayaan di hari akhirat. Tuan-tuan, doa ini kita petik daripada ayat Al-Quran yang Allah ajarkan kita. Nak cerita apa tuan-tuan? Minta kedua-duanya. Minta kedua-duanya. Sebab itu sejarah Islam dulu, sahabat-sahabat yang dijamin syurga ini antaranya Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf. Mereka ini kaya jutawan tuan-tuan. Tetapi mereka juga tuan-tuan jutawan di hari akhirat. Ahli syurga. Dan mereka juga di dunia kaya raya. Nak cerita bahawa kita dituntut untuk mencari kedua-duanya. Baik. Jadi itu salah satu ayat yang kita sering dibacakan pada kita tentang kelebihan orang yang berilmu. Dan antara lain tuan-tuan, Nabi sebut dalam satu hadis tentang kelebihan orang yang berilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma. Nabi kata, barang siapa yang menempuh satu jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah sebut, Nabi sebut, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Niscaya Allah akan memudahkan baginya jalan ke syurga. Tuan-tuan, orang yang keluar daripada rumahnya nak mencari ilmu, Nabi kata, sahalallahu lahu, Allah akan memudahkan baginya jalan ke syurga. Bukan biasa-biasa. Malah hadis yang saya baca setiap kali sebelum kuliah, saya baca satu hadis, Nabi kata, man kharaja fi talabil ilm fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Daripada Anas radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, siapa yang keluar daripada rumahnya semata-mata nak mencari ilmu, niscaya orang ini dianggap sebagai orang yang pergi berperang fi sabilillah. Maknanya tuan-tuan, kalau dalam perjalanan tersebut dia menuntut ilmu, dia meninggal, maka orang ini dianggap sebagai mati fi sabilillah, mati syahid. Cuma kena ingat, kita dah pernah baca, syahid itu ada tiga jenis. Yang ini syahid jenis yang ketiga. Jadi yang ketiga maknanya dimandikan, dikafankan seperti biasa. Cuma ganjarannya tuan-tuan seumpama orang yang mati syahid. Dan besar. Kenapa tuan-tuan? Kerana orang yang menuntut ilmu ini dianggap sebagai berperang di jalan Allah. Kerana berperang tuan-tuan, fi sabilillah, kita berperang dengan musuh kita. Kita bawa pedang, kita bawa senjata tak? Yang kita pergi menuntut ilmu ni tuan-tuan, berperangnya siapa? Jawabnya tuan-tuan, kita berperang dengan satu musuh yang paling utama kepada kita. Iaitu tuan-tuan, musuh manusia ini yang paling besar bagi dia lah, musuh kejahilan. Musuh jahil inilah yang menyebabkan manusia terperangkap dalam kesombongan dan sebagainya. Jahil lah, orang ajar tak nak tu. Itu antara contoh-contoh jahil. Sebab itulah tuan-tuan, orang yang pergi menuntut ilmu ini bukan biasa-biasa, tetapi dimudahkan Allah subhanahu wa ta'ala untuk dia jalan ke syurga. Dan dalam satu hadis yang sama juga, Nabi sebut, wa mashtama'a kamu fi baiti min buyutillah. Dan siapa yang satu kumpulan berkumpul dalam sebuah rumah Allah, di antara rumah Allah tadi, lalu dia membaca Al-Quran, yatluna kitab Allah, dia membaca Al-Quran. Dia datang ke masjid, lalu dia buat kelas Al-Quran ke pengajian apa, wa yatadarasuna, dan mereka ni mempelajarinya sesama mereka, bainahum illa nazalat alaihim sakinah, kecuali tuan-tuan, Nabi kata, kecuali diturunkan kepada mereka tadi satu perkataan, sakinah. Sakinah ni bukan nama perempuan tuan-tuan Kata, oh, sakinah turun. Tak ada pun Ustaz. Sakinah ni tuan-tuan, bahasa Arab maknanya ialah ketenangan. Rupa-rupanya tuan-tuan, ketenangan yang kita cari, kadang-kadang pergi sana, melancong sini, melancong sana, rasa tak tenang juga. Tetapi bila Allah takdirkan kita, Allah jemputkan kita datang ke majlis ilmu, kita rasa, ya Allah, tenang luar biasa tuan-tuan. Tenang luar biasa. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita belajar sejarah kisah para alim ulama, mereka ini tuan-tuan alim ulama kabir, alim besar. Tapi kalau mereka tidak ada kelas, tonton mereka datang untuk mempelajari ilmu dengan orang lain. Contoh paling mudah tonton Tuan Guru Nik Aziz. Tuan Guru Nik Aziz, tonton ulama kita bukan biasa-biasa, orang luar negara tahu. Saya pernah jumpa antaranya orang luar negara, antara Bangladesh, Pakistan. Dia kata, wallahi, ana a'rafuhu minkum, dia kata. Wallahi, demi Allah, kami ni lebih kenal Tok Guru Nik Aziz lebih daripada orang Malaysia, dia kata. Biar betul engkau. Rupanya tuan-tuan dia tahu nama Tok Guru apa, atuk dia nama apa, Tok Gurunya belajar. Dia tahu lebih kita tuan-tuan. Tok Guru Nik Aziz. Itu pun tuan-tuan kalau dia tak ada kuliah apa-apa, dia datang ke Masjid Pulau Melaka, dia dengar budak-budak yang belajar dekat Pulau Melaka tu duduk dengar tuan-tuan, dengar kuliah. Dengar tak? Ni ulama ni tuan-tuan, hafal Al-Quran, Masya Allah, tafsir habis. Hadis tak payah cakap lah tuan-tuan. Sebab itu apa-apa kita tanya, konform keluar daripada mulut beliau tuan-tuan. Hadis, Al-Quran, Quran, hadis. Nah, kata-kata ulama, alim masih lagi menuntut ilmu. Itu Tok Guru Nik Aziz. Arwah Datuk Ismail Kamus. Satu kitabnya sampai hari ini diguna pakai sebagai pengajian dan telah diterjemahkan ke beberapa bahasa lain. Antaranya bahasa Korea ke bahasa Jepun tuan-tuan. Itu indahnya hidup bersyariat. Datuk Ismail Kamus dulu famous tak? Forum Perdana dengan Datuk Harudin dan sebagainya. Tuan-tuan, semasa akhir-akhir beliau dah uzur tuan-tuan, dia datang ke masjid dan duduk betul-betul depan ni tuan-tuan, meja penceramah. Dengan kitabnya sekali. Kawan saya cerita tuan-tuan, kawan saya lebih muda pada saya lagi. Dia baca kitab, baca-baca tengok, ai, pakcik ni dia kenal pakcik ni tak? Macam kenal. Kali kedua datang, dia ada lagi. Sebiji macam Datuk Ismail Kamus, dia kata sebiji. Datang bulan seterusnya, ada lagi. Tak puas hati tanya pengurusi lepas kuliah tu tanya. Ji, nak tanya Ji. Yang depan saya tu ada pertalian darah dengan Datuk Ismail Kamus ke? Kenapa Ustaz? Dia ni bukan sebiji macam Ismail Kamus. Ya Allah Ustaz, bukan sebiji lah. Memang dia pun, Datuk Ismail Kamus. Tepuk dahi dia tuan-tuan. Tepuk dahi, sudah tuan-tuan. Ni orang yang Masya Allah mengajar sana, mengajar sini tuan-tuan. Alim tuan-tuan, bukan biasa-biasa. Boleh duduk dengar pemuda yang tak tahu hinggus tak hilang lagi. Kalau kita bahasa kita lah. Sebab itu setengah orang sombong tuan-tuan. Dia nampak kita muda. Saya pernah jumpa beberapa masjid tuan-tuan. Masjid. Dulu ada satu masjid ni. Dulu saya baru habis belajar tuan-tuan. Masih jambu lagi. Janggut ni tak putih lagi. Masa janggut baru nak tumbuh-tumbuh lah. Muda lagi masa tu. Tapi Alhamdulillah diminta oleh masyarakat untuk menyampaikan ilmu. Menyampaikan ilmu. Jadi saya baca tuan-tuan. Kitab biasa. Jadi ada orang Allah sombong luar biasa tuan-tuan. Dia nampak kita ni mungkin hingus tak hilang lagi ni. Apalah kau nak datang mengajar aku. Baru makan garam 2 sudu. Aku garam dah 2 kontainer dah. Tuan-tuan lah. Ada tuan-tuan. Sampai macam tu sekali. Saya kata, kita mengajar je lah. Suatu hari kitab tu habis. Masa tu kitab Rumi. Sebab saya nak pakai kitab Jawi lama. Pengurusi kata, Ustaz, pakai Rumi je lah. Sebab saya belajar pondok juga tuan-tuan. Lama saya pondok. Sebab itu dalam sebulan adalah berbelah kitab juga saya mengajar. Antaranya kitab terkini, kitab pondok, kitab kuning saya mengajar. Bahrul Mazi saya mengajar. Munyatu Musalli saya mengajar. Minhajul Abidin saya mengajar. Penawar bagi hati kita. Ikut permintaan. Jadi pengurusi kata, Ustaz mengajar yang Rumi je lah. Sebab sini takut dia orang tak boleh baca Jawi. Kita pun pakai Rumi. Jadi orang ni tuan-tuan nampak kita pakai Rumi. Nampak lekeh. Tak apalah. Kita layan je lah nak. Selepas habis kitab tu saya guna kitab Arab pure. Arab pure memang tak ada terjemahan. Kitab Arab tu sebab kitab tu memang tu je ada. Jadi bila saya baca kitab Arab dan kita terjemah, dia datang tengok lepas tu. Ustaz pakai terjemahan mana? Saya kata, saya tak pakai terjemahan. Memang kitab ni kitab Arab. Dia kata, baru dia rasa hormat kat kita sikit tuan-tuan. Dia kata, Ustaz boleh baca kitab Arab ke? Kita pun bolehlah sikit. Tuan-tuan, kita belajar negara Arab. Paling-paling kurang kita tahulah bahasa Arabnya. Jadi nak cerita, ada orang macam tu. Ada. Jangan risau, ada. Sebab itu ada beberapa kawan saya tuan-tuan. Dia ni tak nak mengajar masjid dah. Masjid ni tak nak mengajar dah tuan-tuan. Dia sanggup mengajar kat universiti lagi. Sebab apa? Lekeh. Bukan lekeh. Leceh. Dipandang lekeh. Ada tuan-tuan. Ditanya soalan macam-macam, pelik soalan. Ayalah, dia ni lagilah. Tapi orang yang tu tonton tak ke mana. Orang macam ni tak ke mana. Sebab saya jumpa orang yang masya alim tonton datang. Macam saya pernah sebut. Ingat tak seorang hamba Allah yang pernah derma wakaf untuk pembinaan masjid dulu 1 juta ringgit Malaysia. Maklumat terkini tuan-tuan jumpa sekali lagi dah 2 juta tuan-tuan. Dan orang ni dah meninggal lah. Dah meninggal dah. Baru-baru ni. Saya mengajar, masih mengajar kat situ lagi. Dia duduk kat sof pertama, duduk sebelah kiri saya tuan-tuan. Duduk atas kursi dah tua tuan-tuan. Jadi dulu tuan-tuan sebelum PKP, selepas kita selesai solat kita akan salam. Jadi orang sana jalan salam daripada imam. Masjid ni nak salam tuan-tuan, imam pula terpaksa jalan ke sana. Sebab pak cik tua tadi, dia tak boleh jalan. Dia duduk atas kursi dia, bila orang datang salam, dia berdiri. Saya pun pergi dan salam tuan-tuan, mengajar dekat situ 8 tahun 9 tahun tuan-tuan. Dia sampai-sampai dia disebut jazakallahu khairan jazaa ya ustaz. Dia cakap Arab tuan-tuan. Saya kata orang cakap Arab ni hebat ni. Kalau disebut jazakallahu khairan jazaa tuan-tuan, orang ni paling kurang dia belajar bahasa Arab. Kalau dia tak belajar bahasa Arab dia sebut lain sikit. Kalau dia sebut pun jazakallah dia kita fahamlah. Bayangkan. Tapi ni orang ni macam belajar bahasa Arab ni. Akhir sekali tuan-tuan saya ada kenalan kat situ, saya tanya. Siapa tu? Ustaz tak kenal ke dia? Dia bekas profesor sikit. Wah, profesor bidang apa? Saya tanya lagi. Mana tahu bidang kimia ke bidang apa tak? Dia bidang syariah. Allah, bidang syariah. Tuan-tuan mengajar bidang syariah. Ustaz tahu ke dia ni? Alah, dia pun bagi tahu tuan-tuan. Dia telah derma hartanya tuan-tuan 2 juta ringgit Malaysia untuk pembinaan satu masjid. Sampai sekarang tuan-tuan tak ada orang tahu pun tuan-tuan. Hanya 3 orang saja tahu sampai sekarang. Saya, anak kepada bendahari dan bendahari. Kenapa bila disampaikan dia kata pada bendahari, jangan tulis nama aku. Tulislah nama siapa-siapa, hamba Allah ke, jangan tulis nama aku. Aku tak nak bagi siapa-siapa tahu. Masya Allah, kawan ni, anak bendahari ni dia dengar masa dia angkat air tu. Dia kawan saya, dia bagi tahu. Allah tuan-tuan, luar biasa. Duduk tuan-tuan, Masya Allah, dengar tuan-tuan. Kita dengar tuan-tuan, kita nak mengajar dekat situ. Rupanya kawasan tu tuan-tuan, kawasan tu, saya kira-kira yang saya kenal tuan-tuan, 28 profesor. Semuanya bidang Islamik. Bidang Islamik tuan-tuan. Nak kata, ya Allah, dia orang duduk selama ni duduk dengan kita. Kita rasa malu tuan-tuan. Sampai saya kata, saya nak letak jawatan kat situ. Saya tak nak mengajar dalam masjid tu. Macam kita mengajar itik berenang, tuan-tuan tak? Itik berenang. Akhir kali jangan gitu. Alhamdulillah dia orang bagi kata-kata semangat. Bagus. Nak cerita tuan-tuan, orang yang berilmu, Masya Allah. Macam Datuk Ismail Kamus tadi. Kawan saya kata, saya rasa macam, bukan rasa ustaz, bukan sebiji. Memang dia, Datuk Ismail Kamus. Tepuk dahi dia, tuan-tuan. Kenapa? Orang yang berilmu dia tahu kelebihan orang yang menuntut ilmu. Sebab itu Imam Ahmad bin Hambal, tuan-tuan. Imam Ahmad ni anak murid kesayangan Imam Ash-Syafi'i. Sayang dia, tuan-tuan. Imam Syafi'i sayang sungguh Imam Ahmad. Nah. Dan dia ni, tuan-tuan, telah melahirkan tokoh ulama besar. Kabir dipanggil. Ramai ulama-ulama besar tuan-tuan. Semuanya belajar pada Imam Ahmad bin Hambal. Dan ketika beliau tua tuan-tuan masih lagi cari pegang pen, bawa buku, menuntut ilmu. Sampai orang pun tu anak murid dia tanya, wahai tok guru, wahai syekhuna, sampai bila kamu nak menuntut ilmu? Kamu telah melahirkan ulama alim, Masya Allah. Ramai dah. Ulama-ulama tu melahirkan ulama yang lain. Kamu ni Masya Allah. Sampai bila nak menuntut ilmu? Apa beliau kata? Aku nak menuntut ilmu sampai aku bertemu dengan Tuhan aku. Maksudnya sampai aku bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak kata besarnya tuan-tuan, ganjaran kepada orang yang menuntut ilmu. Baik. Antara salah satu Nabi sebetulnya tuan-tuan, ialah diberi ketenangan ketika kita berada dalam majlis ilmu. Sebab itu tuan-tuan ada satu kitab yang mana ulama ini kata, apabila kita berada dalam majlis ilmu, tuan-tuan kita diberi satu perkara yang kita akan mendapat 7 perkara. Itu disebut dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Disebut tuan-tuan, barang siapa datang kepada orang alim, lalu dia hadir dalam majlisnya ilmu tadi, tetapi tidak mampu mengingati atau menghafal pelajaran tersebut, maka baginya 7 macam kemuliaan. Tuan-tuan, kita datang, duduk majlis ilmu. Dan kita tak ingat pun tuan-tuan, apa ustaz ni mengajar ni. Tak ingat, keluar-keluar dah hilang dah. Paling-paling kurang tuan-tuan, kita diberi 7 kemuliaan. Kalau kita ingat lagi power lah. Yang pertama tentuan dia akan mendapat kemuliaan orang-orang yang belajar ilmu. Masya Allah. Walaupun duduk balik-balik bini tanya, bang kenapa balik lambat? Oh hari ini ada ceramah perdana. Oh patutlah lambat. Ceramahnya tajuk apa? Tajuk tak ingatlah. Isi langsung tak ingatlah. Tonton langsung tak ingat contoh. Itu juga tonton dia mendapat, yang pertama dia mendapat kemuliaan orang yang menuntut ilmu. Macam tadi duduk tonton, malaikat mendoakan keberkatan kita. Yang kedua tonton, selama dia duduk dalam majlis tersebut, dia akan tertahan daripada berbuat dosa dan kesalahan. Paling-paling kurang tonton kita tak buat dosa. Tak? Nah, dalam majlis ilmu takkanlah kita nak mengumpat orang, takkanlah kita nak buat benda-benda yang tak elok. Nah, itu antara kemuliaan yang diberikan kepada orang yang berada dalam majlis ilmu. Yang ketiga iaitu tuan-tuan, apabila dia keluar daripada rumahnya, turun rahmat ke atasnya. Macam saya sebut tadi, keluar daripada rumah niat nak menuntut ilmu tuan-tuan, Masya Allah. Daripada rumah kita sampai ke tempat yang kita nak menuntut ilmu tadi, dianggap kita sebagai fisabilillah. Dan tuan-tuan yang keempat, apabila duduk dia di sisi orang yang alim, maka turun rahmat ke atas penuntut-penuntut ilmu, maka menimpa dia juga dengan berkat majlis tersebut. Sebab itu tuan-tuan, apabila kita bersama-sama orang yang berilmu, paling-paling kurang kita pun ada sedikit ilmu. Nabi kata, apabila kita berkawan dengan orang yang baik-baik, orang yang soleh ini, kalau kita tidak dapat perangai dia tuan-tuan, paling-paling kurang kita dapat, dia panggil kesan aura dia tadi. Contoh Nabi kata, umpama kita berkawan dengan orang penjual minyak wangi tuan-tuan. Penjual minyak wangi kawan kita. Kita berkawan dengan dia. Paling-paling kurang tuan-tuan dia bagi kita sebotol minyak wangi tak? Paling-paling kurang dapat sebotol. Paling kedekuk pun tuan-tuan. Apa dia tuan? Dia kata mahal ni. Paling-paling kurang tuan-tuan kita dapat. Ni dia spray kat kita ni. Minyak baru ni kita dapat. Oh sedap lah. Itu paling kedekuk lah. Paling kedekuk juga. Spray pun dia tak bagi. Bukan kata sebotol. Spray pun dia tak nak tuan-tuan. Paling-paling kurang kita masuk ke kedai dia. Kita bau wangi. Nak bau wangi. Kita Allah bau wangi sungguh. Yalah minyak. Jual minyak wangi. Sebab itu sama juga orang yang berkawan, orang yang jahat. Walaupun dia tak jadi jahat, tapi sekurang-kurangnya dia terpengaruh dengan perangai dia tadi. Seumpama kita berkawan dengan orang yang, dia panggil apa? Orang buat tukang besi tu. Tak kena percikan api tadi, kena baju kita lubang tuan-tuan. Tak kena juga tuan-tuan asap yang keluar daripada tempat pembakaran besi tadi masuk hidung kita dan kita jadi bau asap tadi. Itu Nabi memberi perumpamaan agar kita, oh ni pentingnya kita beramal ataupun pentingnya kita duduk dalam majlis orang-orang yang soleh. Baik. Banyak lagi tuan-tuan, 7 saya tak nak sebutlah, benda itu saya pernah sebut dulu dan malam ni kita nak teruskan lagi. Jadi tuan-tuan, sahabat ni kata, kamu nak datang ini diceritalah pasal kelebihan orang yang berilmu. Jadi tuan-tuan, saya tertarik dengan beberapa kata-kata hukama, iaitu daripada sahabat, berkaitan dengan kelebihan menuntut ilmu. Antaranya kata Ibnu Abbas radhiyallahu an. Dia kata, aku merendah diri ketika menuntut ilmu, maka aku dimuliakan ketika diminta mengajarkan ilmu. Tuan-tuan, Ibnu Abbas kata, ketika aku menuntut ilmu, aku merendah diri. Dan ketika aku diminta mengajar, aku dimuliakan. Tuan-tuan, ada satu cerita. Cerita keluarga ni. Keluarga ni tuan-tuan miskin. Dah lah miskin. Lepas tu, ialah tuan-tuan miskin. Orang pandang hina tuan-tuan. Nah, miskin. Orang tak pandang. Dia panggil yang sebelah mata lah. Tapi tuan-tuan, bagusnya mak ayah ni tuan-tuan, dia letak anak dia belajar macam mana pun belajar anak belajar. Alhamdulillah tuan-tuan, anak dia semua berjaya. Ada orang jadi ulama, ada orang dia jadi ni, semua berjaya. Tuan-tuan, sejak hari itu masyarakat yang dulunya pandangnya lekeh, pandang hina dia, hari ini orang hormat dia. Hormat dia tuan-tuan. Kenapa? Kerana ilmu pada anak-anak dia. Walaupun dia tidak ada ilmu, orang sangat hormat kepada mak ayah dia. Kawan saya tuan-tuan, kawan saya. Dah masuk azan ke belum? 5 minit lagi. Kawan saya tuan-tuan, saya pernah pergi rumah dia tuan-tuan, pergi rumah dia. Terkejut besar tuan-tuan, dia buat jamuan tuan-tuan. Saya kata, rumah dia pakai spotlight apa lah, dia buat jamuan tengah hari. Jadi bila masuk dalam rumah dia tuan-tuan, terang benderang tuan-tuan. Saya kata, dia pakai spotlight apa ni nak? Tengah-tengah atas, Allah, bumbung tak ada tuan-tuan, bukan spotlight. Bumbung tak ada. Allah tuan-tuan, berlubang sana, berlubang sini. Miskin sungguh tuan-tuan, miskin sungguh. Tapi anak-anaknya ini semua berjaya. Semua berjaya, Masya Allah. Lalu saya pernah tanya kawan saya, setelah saya pergi, Umar, kau hujan macam mana? Kami hujan, adik-beradik yang tepi-tepi itu kan ada baju hujan tu. Kami akan pakai, setiap kali hujan kami pakai baju tu. Dalam rumah tuan-tuan pakai baju hujan. Tapi hari ini tuan-tuan, Masya Allah, ayah dia diangkat sebagai tokoh ma'al hijrah lah. Sebagai orang yang, tuan-tuan, orang pandang mulia dia dalam kampung tersebut. Kenapa tuan-tuan? Kerana anaknya berjaya. Kerana ilmu tadi. Sama juga tuan-tuan ada cerita. Cerita lagi tuan-tuan, supaya kita, dia cerita ni orang tak mengantuk sangat tak? Cerita ni tuan-tuan, dia ni anak-anak dia hantar ke Mahatahfiz semua. Jadi bila cuti dia bawa anak dia datang balik. Lalu adik dia nakal sikit, tanya, ayah, kenapa ayah hantar kami ke tahfiz semua? Kan tahfiz tuan-tuan susah tuan-tuan, kena bangun sebelum subuh, pukul 4 pagi, kena bangun tidur lambat. Ayah kata, ayah nak kamu hafal Al-Quran. Al-Quran itu banyak syafaat dia sekian-sekian. Kalau macam tu, kenapa ayah tak hafal je? Kenapa ayah tak hafal je sendiri? Ah, tuan-tuan, satu perkataan anak dia menusuk kalbu dia. Sejak hari itu tuan-tuan, ayah dia cuba hafal walaupun dia masih dalam kerja. Apa yang terjadi tuan-tuan? Dia pernah tulis dalam diari dia. Bila ayah dia meninggal tuan-tuan, ayah dia pernah dapat tokoh ma'al hijrah sebab anaknya semua berjaya. Ayah dia meninggal tuan-tuan, baru anak dia perasan bahawa ayah dia dah hafal Al-Quran 30 juzuk dengan sempurna. Patutlah adik-beradik kata, time kita balik rumah, kita jadi imam. Bila aku salah ni, abang ni salah, adik-beradik lain tak tegur, ayah dia boleh tegur. Surah apa sekalipun salah, ayah dia tegur tuan-tuan. Jadi anak dia kata, mungkin ayah dia hafal surah tu kot. Rupanya bila ayah dia meninggal tuan-tuan, buka diari dia. Ayah dia mula hafal Al-Quran sejak anak dia kata, kenapa kalau macam tu ayah hafal sendirilah, tak payah hantar kami. Dia hafal Al-Quran 30 juzuk tuan-tuan, Masya Allah. Dan dia diangkat sebagai tokoh ma'al hijrah. Antaranya kerana anak-anaknya hafal Al-Quran dan berjaya. Tuan-tuan ni nak kata, ilmu. Dan Abu Dardak dia kata, aku mempelajari satu masalah ilmu itu lebih aku suka daripada aku menghidupkan qiyamul lail. Masya Allah. Abu Dardak seorang sahabat. Seterusnya Ibnu Al-Mubarak dia kata, aku hairan dengan orang yang tidak pernah menuntut ilmu. Bagaimana dia boleh mendakwa dirinya mulia? Tuan-tuan, orang yang tak nak menuntut ilmu tiba-tiba dia rasa dia mulia tuan-tuan. Lah. Sebab apa? Kemuliaan itu terletak pada orang yang memiliki ilmu. Dan yang terakhir sekali tuan-tuan, Imam Ash-Syafi'i kata, menuntut ilmu itu lebih baik daripada melakukan ibadah sunat. Tuan-tuan, Imam Syafi'i kata, kenapa tuan-tuan? Kerana dengan ilmu ialah syaitan tidak boleh tipu kita. Ada orang lebih suka beribadat daripada menuntut ilmu. Tetapi bila dia beribadat tuan-tuan, selama ni dia beribadat langsung tak diterima. Banyak kesalahan dia, suruh baca tak betul, suruh rokok, sujud langsung tak betul. Macam mana Allah nak terima? Tapi orang yang berilmu tuan-tuan, nampak dia beribadat biasa-biasa. Tapi setiap kali dia beribadat, Masya Allah, luar biasa. Sehingga Ibnu Umar tuan-tuan, anak kepada Umar Al-Khattab. Dia kata orang yang berilmu tidur dengan orang yang jahil sedang salat siang dan malam. Orang tidur ini lebih banyak pahalanya berbanding orang yang tengah salat. Kenapa? Kerana orang ini tidur dalam keadaan dia berilmu. Orang tidur tuan-tuan berilmu. Macam mana dia tahu sunat Nabi sebelum tidur, ambil wuduk, baca doa dan sebagainya. Dia tidur dalam keadaan dia beriman, beribadah. Orang ni nampak solat sungguh, tapi solatnya tuan-tuan bila dites, cuba baca Fatihah, lintang pukang tuan-tuan tak betul. Tak, rokok dia cuba rokok, Allah, rokok tak betul tuan-tuan. Dengan kakinya tak. Macam mana Allah nak terima? Sebab itu Ibnu Umar kata, orang yang tidur berilmu itu lebih baik daripada orang yang jahil sedang mendirikan solat. Ini kata-kata hukama di kalangan para sahabat. Abu Hurairah tuan-tuan dia kata, aku lebih suka duduk dalam majlis ilmu walaupun satu lahzah, satu saat, satu detik berbanding aku menghidupkan malam Lailatul Qadar seluruhnya. Ini Abu Hurairah yang banyak meriwayatkan hadis yang kita biasa dengar. Nak kata tuan-tuan, majlis ilmu ini bukan biasa-biasa tetapi luar biasa dan memberi ganjaran dan memberi faedah yang amat besar kepada kehidupan orang Islam. Jadi tuan-tuan, loceng pendah berbunyi, insya-Allah kita akan huraikan apakah yang dikatakan khuf. Oh, tak lepas-lepas lagi tak tuan-tuan. Jadi khuf nanti kita akan bincangkan bagaimana nak mengamalkan pakai khuf tadi. Jadi tuan-tuan, saya rasa setakat ini saja apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah dan kurang itu datangnya dari kelemahan diri sendiri. Saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.